Hai semua, anda semua masih lagi bersama dengan saya, Sisi Iman. Dan Sisi sebenarnya nak ingatkan anda semua untuk teruskan bersama kami pada malam ini dengan rancangan daripada Maybank dan MNRB Berhad selepas ini. Tapi jangan lupa bersantai bersama selebriti kesukaan ramai pula pada jam 9 malam ini. Ini dia rancangan yang paling hot minggu ini. Dan jangan ketinggalan, nanti menyesal, tak berlagu, menangis. Tak mahu lah begitu. Dan kita nak menampilkan artis kegemaran anda dalam temubual eksklusif dan sesi lepak yang sangat on. Penuh sensasi dan bakal mencuit hati. Saksikan segmen popular kami, Meh Kita Lepak Je, bersama tetamu khas iaitu pelakon dan juga pengasas Betty's Kitchen iaitu Betty Rahmat. Baiklah, sekarang ini kita nak beranjak untuk mengenali rakan premium Minggu Saham Digital Maybank Berhad bersama Rafiq Jajuli, pegawai kewangan Maybank Investment, untuk mempelajari bagaimana cara melabur di webinar pelaburan 101. Saksikan. Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kepada semua rakyat Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Pada malam ini, saya akan mengambil sedikit masa yang sangat-sangat padat ini untuk membicarakan satu topik yang sangat menarik, especially pada zaman-zaman serba canggih, teknologi tinggi ini. Anyway, terima kasih kepada pengacara majlis kita, Sisi Iman, untuk kita punya sengit untuk masuk pembukaan. Alright, saya ingin perkenalkan diri saya dulu. Saya ialah Rafiq Jajuli daripada Maybank, dan pada malam ini saya akan bagi idea untuk anda semua bermula dan memulakan perjalanan seorang pelabur yang bijak. Oleh itu, jom kita mulakan. Baiklah, untuk topik pada kali ini, tuan-tuan dan puan-puan, sangat simple, sangat mudah untuk anda faham. Saya akan bagikan contoh yang anda boleh ikuti macam mana perjalanan kita untuk menjadi seorang pelabur. Baiklah, sebelum kita ceritakan lebih lanjut, pastinya anda semua ingin tahu bagaimana untuk memulakan segala jenis pelaburan. Especially sekarang ini, kita ingin ucapkan terima kasih kepada PNB kerana mengacarakan satu program yang cukup-cukup bermanfaat untuk kita semua, kepada pelabur-pelabur luar sana dan juga bakal-bakal pelabur. Baiklah, seterusnya. Pada malam ini, saya akan mulakan perbicaraan saya dengan jenis-jenis pelaburan. Banyak jenis pelaburan yang ada di luar sana, especially pada waktu PKP tahun lepas sehinggalah pada hari ini. Kita banyak terdedah dengan ilmu-ilmu pelaburan dan juga jenis-jenis pelaburan. Dan pada malam ini, saya ingin berkongsi dengan anda tiga jenis pelaburan yang selalu orang bercerita. Iaitu kita nampak dekat sini ada tiga jenis. Yang pertama, sangat-sangat terkenal di semua bank-bank, iaitu deposit tetap atau fixed deposit. Fixed deposit ini adalah satu instrumen pelaburan yang ditawarkan oleh bank yang menjanjikan faedah tetap. Kalau sebelum ni kita dengar 2%, 3%. Jadi ini adalah satu bentuk investment yang anda letak dan anda tunggu sahaja pulangan dengan bank. Dan seterusnya kita ada yang ini sangat terkenal, sangat popular, iaitu unit amanah, yang pastinya PNB juga ada menyediakan, menawarkan pelaburan ini, iaitu pelaburan unit amanah ASB dan banyak lagi. So untuk unit amanah ni, tuan-tuan dan puan-puan, pelabur akan letakkan dana pelaburan, duit kita, modal kita, tetapi diuruskan oleh pengurus dana. Jadi kita akan dapat pulangan secara tahunan mengikut prestasi kewangan semasa. Dan yang nombor tiga ini pastinya saya ingin anda explore dan juga mengenali, iaitu pasaran saham. Pastinya benda ni bukan baru, tetapi ramai yang masih belum memulakan lagi. Iaitu pasaran saham ni merupakan satu tempat untuk anda jual beli saham syarikat, syarikat awam ya, di dalam satu platform yang kita boleh buat sendiri dan yang paling penting secara online ya. So ada dua jenis pelaburan yang kita boleh buat, iaitu berdagang dan juga pelaburan, atau dalam bahasa Inggerisnya investment dan trading. Dan kita juga pada hari ini akan ceritakan perjalanan macam mana nak memulakan pelaburan dalam Bursa Malaysia, pasaran saham atau nama dia equity lah. Alright? So selalunya orang ada masalah
kenapa berlakunya dan adanya pasaran saham ini. Sebenarnya tempat ini adalah untuk kita mencantumkan antara penawaran dan juga permintaan kepada saham-saham syarikat yang ada di Malaysia, dan mengapa syarikat itu terbitkan saham pastinya adalah berkaitan dengan perlunya dana atau modal untuk syarikat beroperasi. Saya bagi satu contoh, kita ada satu pemilik kafe yang ingin mengembangkan perniagaan sebab banyak permintaan dan juga nak menjadi satu perniagaan yang cukup gempak pada masa akan datang. Jadi memerlukan dana. Jadi apa yang boleh dibuat oleh pengurus kafe ini adalah beliau boleh menawarkan saham ni di Bursa Malaysia dan dia boleh mendapat dana dan modal itu. Jadi melalui pasaran saham ini, kita akan dapat mencantumkan antara penerima ataupun pengeluar saham untuk mendapatkan modal, dan kita pula sebagai pelabur untuk melabur, meletakkan modal kita di dalam syarikat yang dijangka akan memberi impak keuntungan secara keseluruhannya. Jadi pemilikan awam ni anda boleh dapat melalui pasaran Bursa Malaysia. Seterusnya, kelebihan pelaburan saham ni tuan-tuan dan puan-puan adalah kita akan menjadi sebahagian daripada pemilik syarikat. Syarikat apa yang ada dalam Bursa Malaysia ni? Pelbagai jenis syarikat yang sangat gah, seperti Maybank sendiri, kita ada Petronas, kita ada Digi, Maxis dan banyak syarikat-syarikat yang ada dalam ni yang kita mampu beli dengan mudah secara online. Kecairannya tinggi, mudah dipantau, hanya guna handphone dan juga laptop, tak ada masalah. Mengatasi kadar inflasi, memperbagaikan pelaburan jika anda sudah pun melabur di fixed deposit ataupun di unit amanah. Dan juga di sini, di pasaran saham, disebabkan kecairannya tinggi, jual beli sangat agresif, maka potensi pulangan pelaburan juga boleh dikatakan lebih baik. Especially jika anda ingat apa yang berlaku pada tahun lepas apabila PKP, maka ramai yang masuk ke dalam Bursa Malaysia pelaburan saham ini, dan juga nampak pelbagai jenis peluang syarikat-syarikat yang membuat pergerakan harga. So, mengapa perlu kita melabur sekarang tuan-tuan dan puan-puan? Sebab kita nak memanfaatkan pengkompaunan nilai pelaburan. Ya, anda boleh beli pada harga yang rendah pada satu ketika dan ianya meningkat mengikut prestasi dan juga keadaan ekonomi. Lagi-lagi bila kita lihat sekarang ni, ekonomi kita semakin pulih daripada COVID-19. Maka ada peluang syarikat-syarikat dan juga peniaga-peniagaan yang akan mendapat impak positif dari sudut pemulihan ekonomi ini. Juga kita dapat mencapai matlamat kebebasan kewangan tuan-tuan dan puan-puan sebab kita boleh beli dan simpan syarikat-syarikat yang berpotensi tinggi pada masa hadapan. Seperti syarikat-syarikat yang mempunyai kemampuan mengeluarkan produk-produk jangka masa depan seperti electric vehicle dan juga banyak lagi. Dan ini juga salah satu penting, iaitu sediakan payung sebelum hujan. Kita menyimpan dan kita membeli saham-saham yang berkualiti untuk kita jadikan simpanan pada masa akan datang. Sebab antara benda yang penting di dalam pelaburan saham adalah untuk kita menyimpan dan kita tingkatkan nilai pada masa akan datang. Dan juga melabur untuk mencapai matlamat anda. Mungkin anda melabur, simpan sekarang, beli syarikat berkualiti untuk anda pencen kelak. Push, banyak kita punya matlamat boleh dapat daripada situ. Tuan-tuan dan puan-puan, dekat sini saya ingin mengajak anda untuk bersama-sama bagaimana kita nak memulakan perjalanan pelaburan ini. Dia tidak susah mana. Sekarang ni semua boleh dilakukan melalui online. Dan jika anda masih lagi dah ada minat tapi masih confused, keliru dan tak tahu siapa nak rujuk, anda boleh lihat di bawah tu, anda boleh hubungi nombor di talian dan juga emailkan kami di equities.helpdesk@maybankib.com untuk dapatkan info-info lebih lanjut. Seterusnya, kita mulakan perjalanan kita tuan-tuan dan puan-puan. So, apakah dia pelaburan ni yang kita nak mulakan ni? Selalunya bila cakap je tentang pelaburan, isu pertama, soalan pertama adalah berkaitan modal. Bolehkah saya bermula dengan RM100 ataupun modal kecil?
syarikat mana nak beli ni? Semua syarikat bagus-bagus ni. Yang mana satu, betul? Dan bagaimana pula jika harga saham tu jatuh? Adakah selamat buat modal saya dan sebagainya? Dan bagaimana saya nak tahu lebih lanjut tentang nak memulakan perjalanan ni? Jadi sangat-sangat bagus jika anda dah ada idea malam ni. Sebentar saja lagi habis sesi ni, anda boleh hubungi kami dan kami akan bimbing anda daripada A sampai Z. Daripada nak memulakan sesi kenal-kenal saham berpotensi sampai nak melabur secara konsisten, tuan-tuan dan puan-puan. So, pembukaan akaun. Ini penting, tuan-tuan dan puan. Sebab kita kena tahu bila kita nak memulakan apa sahaja, lagi-lagi kita kaitkan dengan pelaburan saham, anda kena pastikan perjalanan anda ini di tempat yang betul. Jadi, mestilah kita kena buka akaun. Dan akaun ini, tuan-tuan dan puan-puan, mudah boleh dibuka dengan melalui online sekali sekarang ni dengan Bursa Anywhere, dan anda juga boleh membuka akaun CDS tu dengan kami. Tak ada masalah, kami akan bimbing anda macam mana cara dan flow-nya, ya. So seterusnya, saham akaun CDS ini atau kita panggil Central Depository System ini, anda boleh buka dan anda boleh linkkan benda tu dengan seseorang yang boleh guide anda, iaitu dealer atau remiser. Di pihak Maybank, kami ada semua orang-orang yang berlesen dan berkemampuan untuk bimbing anda untuk memulakan perjalanan ini. Lagi-lagi bila anda nak mulakan, anda nak kena pilih jenis apa akaun yang anda nak buka, betul? So kita ada dua jenis yang biasanya orang pilih, iaitu akaun CDS tunai dan akaun margin. Yang mana jika anda ada duit modal dan anda nak memulakan permulaan jalan anda sebagai seorang pelabur dengan duit cash anda sahaja, boleh, anda boleh buka akaun CDS, akaun tunai. Tapi jika anda ingin melabur lebih agresif, dan ini anda memerlukan kemahiran dan skill, pastinya anda nak ditingkatkan peluang untuk buat duit lebih besar, buat profit lebih besar pada masa yang konsisten, maka anda mungkin akan buka akaun margin. Margin ni adalah satu konsep pinjaman untuk pelaburan. Tapi berdasarkan jangkaan, ada terms and condition lah. Tak, jangan bimbang. Benda ni boleh kami bimbing anda. Adakah anda sesuai atau tidak, kami akan bimbing anda. Jangan risau, ya. So, akaun pelaburan ini anda akan attach bersama dengan bank-bank broker seperti kami, Maybank Investment Bank, berserta dengan orang-orang berlesen dan juga yang berkemampuan. Sekali lagi saya cakap ni, untuk anda jangan risau sebab kami tidak akan, walaupun anda apply secara online, kami tetap bimbing anda. Jangan bimbang, ya. Seterusnya, so, apa lagi semasa anda nak menjadi seorang pelabur ni? Apa yang anda kena tahu, iaitu kita punya charge dan broker. So, charge di dalam pelaburan saham, tuan-tuan. Alright, kita ada tiga. Alright, kita ada commission broker, bank broker. Kita ada charge penjelasan, clearing fee dan juga duty stamp. Ini tiga jenis cost, alright. Tapi bermula dengan RM8 untuk brokerage lah, ya. And then seterusnya, broker. Siapakah broker itu, tuan-tuan dan puan-puan? Syarikat yang menyediakan perkhidmatan pembrokeran saham. Inilah macam kami ni, Maybank Investment Bank, adalah orang yang penting, adalah entiti yang penting untuk anda berhubung. Jadi pastikan jika anda ingin memulakan pelaburan, anda kena melalui bank atau broker yang sah. Okay? Dan bila anda dah mula nak buka akaun, dah kenal brand broker dan sebagainya, apakah dia modal tu bila nak start tu? Ini yang saya ingin tekankan, tuan-tuan dan puan-puan. Jika anda ingin melabur, lagi-lagi jika anda masih baru lagi, tuan-tuan dan puan-puan, pastikan wang yang anda ingin laburkan itu adalah bukan daripada wang kecemasan anda. Baik, jadi kita nak kena pastikan risiko dan potensi itu dikawal selia dengan baik supaya ia tidak menjadi bahaya kepada kita. Kita nak melabur untuk meningkatkan pendapatan, bukan untuk labur, untuk melabur. Pastikan anda ingat pesanan itu. Seterusnya, bilakah anda boleh berdagang atau melabur ni? Jika anda dah buka akaun CDS tadi, anda dah ready dengan modal dan sebagainya, pelaburan saham ini anda boleh buat setiap hari. Kecuali cuti-cuti am lah. Alright, kita Isnin sehingga Jumaat buka sepanjang masa dari 9 pagi sehingga 5 petang. Cuma kita terpecah kepada dua sesi. Sesi pertama iaitu daripada 9 pagi sehingga 12 tengah hari. Manakala sesi yang kedua, tuan-tuan, daripada lepas lunch, ya, lepas makan tengah hari, relax-relax, kita masuk balik semula, tengok pasaran saham 2:30 sampai jam 5 petang, tuan-tuan dan puan-puan. Dan
bila kita tadi dah cakap okey nak modal, tak nak masuk duit kecemasan kita, kita nak trade dengan tenang, kita nak pastikan tidak meletakkan risiko yang begitu tinggi. So berapa banyak yang boleh saya melabur? Tuan-tuan dan puan-puan, tidak perlu dana yang besar. Ingat, tidak perlu dana yang besar. Anda boleh memulakan pelaburan anda dengan satu lot. Satu lot bersamaan dengan 100 unit saham. Jadi di dalam Bursa Malaysia, kita ada pelbagai jenis saham dari mahal ke murah. Semuanya pilihan di tangan kita. Jadi sekali lagi, jika anda rasakan boleh tahan ni, anda boleh pilih sini sebab pelaburan di Bursa Malaysia ini, anda boleh tengok sendiri syarikat-syarikat tu. Takkan tak kenal Maybank. Hari-hari nampak Maybank, anda boleh menjadi sebahagian daripada pemegang saham. Itu salah satu contoh lah ya. So, bila anda dah buka akaun saham CDS, anda dah kenal charges dia, anda dah tahu flow untuk buka akaun, dah pun nak start, anda kena tahu. Bila nak melabur ni tuan-tuan dan puan-puan, kita ni buat sendiri, DIY. Jadi, bila kita nak buat sendiri ni, kita kena tengok keadaan keseluruhan. So, kita nak kena tahu tentang pasaran. Pasaran ni tengah trend naik ke, tengah trend menurun ke, orang kata crash ke, super bull ke. Ini term-term yang sangat-sangat anda kena tahu dahululah sebelum anda beli satu-satu saham. So, bila anda nak beli saham, setelah anda tengok keadaan pasaran kita macam mana, okey ke, sihat ke, demam ke, so anda boleh pilih syarikat-syarikat yang berkaitan. Syarikat-syarikat yang anda boleh pilih ni, selalunya saya pastikan anda kena ada dua benda yang anda kena kaji. Simple saja, senang saja, iaitu kita ada fundamental analysis, iaitu kita nak tahu syarikat tu dari sudut kewangan, prestasi kewangan dia okey ke tak okey. Business on ke tak on, baik ke tak baik. So melalui pelaburan saham di Bursa Malaysia ni, anda boleh menjadi seorang ala-ala analis lah juga kan, menilai prestasi syarikat. Itu fundamental. Dan satu lagi yang menarik pula, ini kalau orang yang suka tengok pergerakan, movement. Yang ini dia macam ada satu excitement sikit, iaitu technical analysis. Yang ini anda tengok naik turun harga saham. Yang ini dia lain sikit. Yang ini dia lebih menarik sebab kita boleh buat keputusan untuk beli dan jual melalui technical analysis sebab kita melihat pergerakan harga. Right? So seterusnya, bila anda dah tahu tentang pergerakan, anda dah nampak prosesnya, maka anda kena ada strategi. Anda tak boleh terus masuk je ni. Yang dekat sinilah anda perlukan kami di Maybank Investment dan broker ni untuk anda tanya. Sebab kita baru nak start, kita baru nak mulakan, kena mulakan dengan langkah yang bijak. Perjalanan kita ni salah langkah nanti kan trauma pula jadinya. Jadi apa yang perlu kita buat, kita kena faham matlamat dan strategi. Melalui Maybank Investment Bank, kita akan advise. Dekat dalam kita punya sistem pun dah advise siap-siap. Adakah kita ni nak melabur mengikut agresif ke ataupun orang kata pasif ke. Dan tiga matlamat pelaburan yang selalunya orang pilih adalah antaranya growth atau perkembangan nilai. Beli saham yang boleh meningkat, syarikat ni boleh pergi jauh. Okay, nilai harga saham tu boleh naik dengan konsisten. Itu selalu orang nak. Syarikat-syarikat yang mempunyai prestasi peningkatan. Yang keduanya adalah hasil dividen. Selalunya hasil dividen ni orang nak daripada syarikat-syarikat yang kukuh. Kat syarikat kukuh banyak dekat Malaysia ni, kita ada Petronas lah, kita ada Maybank lah, syarikat perbankan ada banyak. Semua syarikat-syarikat yang kita panggil market cap yang besar selalunya memberikan dividen yang tinggi. Jadi anda juga boleh melabur saham ni, tidak perlu pun nak hari-hari labur, orang kata trade kan, jual beli hari-hari, tidak semestinya tuan-tuan. Anda boleh pilih untuk membuat keuntungan ataupun pendapatan daripada dividen yang diberikan mengikut prestasi syarikat. Syarikat buat untung, syarikat mempunyai keuntungan yang besar, akan diagihkan kepada kita semua pelabur dan juga pemegang sahamnya melalui dividen. Ada yang bagi 2 kali setahun, ada bagi 3 kali setahun, bergantung kepada prestasi syarikat. Dan satu lagi adalah bawah nilai pasaran. Bawah nilai pasaran ni selalunya berlaku apabila harga saham ataupun pasaran keadaan masa tu dalam keadaan yang kejatuhan. Okay, dia dah buat diskaun, kita panggil kan. Jadi buat diskaun ni, dia berada di paras bawah daripada yang sepatutnya. Patutnya harga dia RM2. Sekarang ni sebab keadaan ekonomi dan sebagainya, dia jatuh sampai RM1. Maka di bawah pasaran. Ada pelabur yang mengambil inisiatif ataupun matlamat pelaburannya begitu. Jadi ada banyak benda. Jangan risau,
kami boleh bimbing. Right? Seterusnya, apakah strategi pelaburan yang kita boleh buat? Di sini tuan-tuan, berdasarkan apa yang kita dengar ni adalah kita buat sendiri. Kita jual beli mengikut kemampuan dan juga apa yang kita nampak. Jadi anda boleh pilih adakah anda nak melabur jangka masa pendek, beli hari ini, jual besok, ataupun anda nak beli untuk simpan 2 tahun, 3 tahun. Ataupun anda memang nak simpan sampai bila sebab nak dapat dividen dan sebagainya. So ada beberapa strategi pelaburan yang anda boleh pilih mengikut kemahiran anda. Seterusnya, bila? Bila pula anda boleh menjual saham ni? Beli, kita cerita beli je tadi. Prestasilah, technical analysis dan sebagainya. Tapi bila boleh beli ni? Adakah kena tunggu tempoh matang ke apa? Tidak, tuan-tuan. Jual saham yang kita dah beli ni, bila-bila masa kita nak pun boleh. Dekat sinilah tadi kita ingat balik semula, kisah kecairan. Yes, pasaran saham liquid, cair. Maksudnya, transaksinya bila-bila masa. Beli sekarang, lagi 2 minit, 3 minit nak jual pun boleh. Tak ada masalah. Tiada siapa yang boleh halang. Okay? Dan adakah keuntungan ni akan dikenakan cukai? Oh, ni soalan ni. Cepu mas ni. Keuntungan pelaburan anda tidak akan dikenakan cukai, tuan-tuan dan puan-puan. Jangan bimbang. So, kenapa pula ni? Kita dah tahu tentang melabur, broker dah kita kenal, flow sikit-sikit dah faham. Kenapa anda perlu melabur dengan Maybank Investment Bank? Yes. Di sini, kami pastikan anda tidak bergerak keseorangan. Bila nak melabur ni, kena tahu sana, kena tahu sini, kena faham sana, kena faham sini, betul? Jadi, anda kena ada proses berterusan. Pembelajaran berterusan. Bengkel, webinar, melalui cara tentang pelaburan ni ada banyak disediakan, tuan-tuan dan puan, melalui Maybank Investment Bank. Kita ada technical analysis, fundamental analysis, kita ada futures, okay? Pelaburan masa hadapan, dan juga kita ada warrant berstruktur. Ini semua jenis-jenis ni ada ditawarkan. Selain daripada tu, kita juga pembelajaran dah ada. Tapi tak apply pun tak jadi juga. So, kita adakan latihan untuk melengkapkan lagi proses pembelajaran anda tu menjadi. Dekat sini, latihan secara berterusan. Melalui case study, mengikut apa yang anda pilih. Adakah anda ingin melabur melalui fundamental analysis ke, technical analysis ke. So, pilihan-pilihan ini semua akan kami bantu secara praktikal. Dan juga kita ada pakar-pakar kami, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, kita bawakan kepada anda pakar-pakar daripada Maybank Investment Bank untuk membuatkan satu market commentary oleh penganalisa-penganalisa kami ini untuk membincangkan prestasi pasaran dan juga saham itu. Jadi anda sentiasa ada idea-idea yang anda boleh pilih syarikat yang berpotensi mengikut apa sahaja pilihan analisa anda, ya. Dan kita ada yang ini paling seronok, iaitu zaman teknologi, lagi-lagi anak-anak muda di luar sana. Kita ada apps, aplikasi digital kita, iaitu Maybank Trade. Kita ada macam-macam ciri-ciri function-function yang sangat minimalist, futuristik, yang sangat membantu memberi manfaat kepada anda untuk membuat kajian dan juga untuk anda buat keputusan. So, empat benda yang anda boleh dapat dengan Maybank Investment Bank ini adalah sangat penting sebab kita perlukan orang bersama-sama dengan kita bila kita nak melabur. Okay, kita perlukan platform yang baik, kita perlukan advice yang baik, insyaAllah secara berterusan di dalam dunia pelaburan saham ini. So, apa yang ada dekat dalam Maybank Trade ni? Dekat Maybank Trade ni, tuan-tuan dan puan, bila anda ada sahaja, kami akan sarankan saham-saham yang sesuai dengan apa yang anda pilih. Pilihan anda, anda nak lebih kepada saham berdividen tinggi ke? Adakah yang mempunyai growth atau pertumbuhan yang banyak? Ataupun anda nak lebih kepada value, nilai masa depan dia yang tengah murah-murah ke. So, ini semua ada screener-screener di dalam apps ini memudahkan anda untuk membuat pemilihan ataupun screening anda. So, dekat sini anda boleh pilih dan anda juga boleh buat watchlist. Semua ini jangan bimbang, anda akan dibimbing oleh pegawai-pegawai kewangan, dealer atau remiser anda di Maybank Investment Bank, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, seterusnya kita nampak dekat sini juga ada function Maybank Insight. Okay, Maybank Insight ini adalah satu akses untuk anda dapat segala laporan kajian. So, anda nak membaca dulu keadaan prestasi syarikat, bagaimana apa yang boleh dikatakan potensi dan apa juga yang diboleh katakan tentang risiko. So, kami akan memberi anda
kedua-duanya, bukan sahaja pembelian potensi sahaja, tetapi kami juga akan memberi anda analisa risiko. Itu penting sebab semua pelaburan ada nilai risikonya, tuan-tuan dan puan-puan. Dan aplikasi kami ini juga anda boleh sharekan kepada sahabat-sahabat anda, ahli keluarga ataupun bangsa-bangsa trader anda, circle anda. Selain daripada anda boleh save, simpan maklumat ini, download. Jadi semuanya melalui handphone pun sudah boleh. Jadi pemantauan ini yang paling penting, tuan-tuan dan puan-puan. Pemantauan kita bila kita nak sebutkan tentang pelaburan saham ni, bila kita nak beli saham, kita nak tengok saham kita ni tengah naik ke tengah turun, kita mesti ada satu platform untuk memudahkan kita. Minimalis, sangat praktikal untuk kita tengok, iaitu Maybank Trade. Ini memberi kita kemudahan untuk nilai dan tengok, dan nak jual beli semuanya ada di sini. Cara melihat, mengikut kriteria anda, anda nak tengok berdasarkan technical analysis, boleh juga. Yang suka tengok carta harga naik turun, anda juga boleh masukkan pelbagai indikator-indikator kepada anda yang mungkin sudah advance dalam trading ini. Platform Maybank Trade pasti boleh membantu anda. Ini dia kita punya platform yang anda boleh tengok. Kita boleh tengok carta dia naik turun harga. Ini sangat penting kepada kami yang trader ni. Pastinya anda juga ingin menjadi sebahagian daripada orang yang boleh menilai keputusan, membuat keputusan melalui platform kita ni, technical analysis dan indikator-indikator yang disediakan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita dah sampai ke tempat yang paling penting kat sini, iaitu bila kita nak melabur ni, kena pastikan anda ni kena tahu apa benda yang boleh dan yang tidak boleh dilakukan, perlu dilakukan dan dielakkan, supaya bila anda melabur ini, anda tidak masuk sesuka hati saja dan merisikokan wang anda atau modal anda. So apakah dia? So apa yang perlu anda lakukan sekarang ni adalah anda mempelbagaikan pelaburan anda. Nampak? Jangan letak semua telur anda di dalam satu bakul. Kejap lagi satu jatuh, semua habis. Satu bakul semua jatuh, semua telur-telur tu habis. Jadi anda kena bahagi-bahagikan mengikut kriteria. Contohnya tadi di dalam apps kami, kita pecahkan kepada 3 kriteria matlamat pelaburan. Jadi anda boleh ikut dan anda boleh tengok adakah sesuai dengan anda. Tapi adalah sangat penting untuk anda, kita panggil diversify. Seterusnya, bila anda nak membuat pelaburan ni, anda kena berfikiran luas. Sebab anda nak kena tengok potensi, anda nak kena faham dengan risiko, syarikat yang berkualiti, syarikat yang bermasalah. So anda kena tahu, berfikir luar daripada kotak dan juga luas. Dan pastinya anda kena sentiasa belajar naik turun saham ini, potensi pergerakan ekonomi, sikit-sikit tu semua kami akan bimbing dan bantu anda. Dan paling utama, ini yang selalu berlaku, lagi-lagi pada zaman online, Facebook, media sosial dan sebagainya, penipuan atau scammer. Ini banyak berlaku. That's why pada awal lagi saya dah beritahu, benda yang paling utama anda buat untuk menjadi seorang pelabur adalah buka akaun CDS. Jadi bila anda buka akaun CDS, pastikan anda buka akaun CDS dengan orang yang betul, berlesen. Pastinya Maybank Investment Bank patut menjadi pilihan anda, sebab kami boleh bimbing anda daripada opening account, buka akaun CDS, macam mana nak uruskan akaun itu dan macam mana nak memilih pelaburan yang sesuai dengan anda. Right? Seterusnya, jangan buat macam ni. Yang ini penting. Ini penting ya. Anda perlu elakkan bila melabur, anda kena ada, sebab tu pembelajaran putusan ni sangat membantu, sebab anda tidak boleh panik. Ini bahaya. Sebabnya keputusan jual beli adalah di tangan kita. Jadi kalau kita panik, naik sikit panik, turun sikit panik, jadi ini berbahaya. Dan kita kena elakkan kita melabur dengan emosi. Sebab dia naik turun tu terlalu jelas, kita boleh tengok, semudah tengok Maybank Trade. Jadi anda kena pastikan anda ada kawalan emosi yang baik dengan ilmu-ilmu. Jadi itulah yang saya cadangkan, technical analysis, fundamental analysis, dan juga anda boleh berhubung dengan orang-orang pakar berlesen daripada Maybank Investment Bank untuk bantu anda membuat keputusan yang lebih bijak. Seterusnya, jangan mendengar khabar angin. Ini selalu berlaku dan ini juga berlaku pada sampai bila-bila ya, iaitu khabar angin. Bila melabur saham, anda akan dengar banyak kabar angin, news dan sebagainya, yang kata nak naik lah, yang kata nak turun lah. Jadi anda kena buat pilihan yang tepat supaya anda tidak membuat kesilapan mengikut-ikut orang. Itu yang selalu berlaku. Dan tuan-tuan dan puan-puan, yang paling utama sekali, jangan tamak. Ini adalah punca kepada kesilapan-kesilapan kita. Apabila kita memilih,
melabur ini, dan bila kita dah untung, anda jadi tamak dan sebagainya, anda beli banyak-banyak, overtrade, dan kat sini juga anda membuat keputusan sendiri tanpa mendapat bimbingan ataupun nasihat-nasihat yang betul. Jadi anda terbuat silap, lagi-lagi saham ini, pelabur saham ini boleh naik dan turun. Jadi anda kena sentiasa ada orang bersama dengan anda. Jadi pegawai-pegawai kewangan kami di Maybank Investment Bank yang telah dilatih untuk membantu anda membuat keputusan-keputusan yang bijak dari sudut fundamental analysis atau technical analysis akan membantu anda. Dan jika anda ada masalah apa-apa, anda boleh hubungi nombor di bawah dan juga emailkan kami secara terus, dan insyaAllah kami akan bantu anda secara online dan juga mungkin boleh berhubung. Kita dah tak PKP dah sekarang kan? Dan tuan-tuan dan puan-puan, nak membuktikan kami ni cukuplah berteknologi tinggi, anda juga boleh berhubungan kami dengan scan QR sekarang. Scan sekarang dan dapatkan suggestion ataupun advice ataupun nasihat pelaburan daripada kami. InsyaAllah kami akan bantu anda. Perjalanan anda di sini akan dimulakan dengan cara yang bijak, bernas dan juga dengan ilmiah. Kami tidak akan bagi anda kesorangan dan insyaAllah kami akan bersama-sama anda melalui perjalanan anda sebagai seorang pelabur yang bijak, pelabur yang tenang, pelabur yang mempunyai potensi mencipta kewangan yang luar biasa di dalam Bursa Malaysia. Itu sahaja daripada saya, Rafiq. Terima kasih dan jumpa lagi.